Menconteng dinding atau bangunan boleh dikenakan kompaun mengikut undang-undang kecil vandalisme. Tetapi ada juga contengan yang boleh mendatangkan pulangan lumayan. Kreativiti Zam Mahmud sejak setahun lalu menconteng kasut kanvas kini menjadi buruan ramai. Lakaran paling digemari pelanggan berunsurkan watak kartun popular. Buat ni daripada isteri saya. Masa tu dia ni memang suka pakai kasut. Kasut dia memang ada banyak. Dia asyik beli kasut. Sampai satu masa tu saya tengok kasut dia tu jenis yang kain canvas tau. Lepas tu saya terdetiklah masa tu, saya cakap daripada dia ni beli kasut baru, apa kata kalau saya barukan kasut dia yang dah lama tu. So saya ambil kasut dia tu, dan masa yang sama saya tengok dia punya minat, dia suka bunga, flora, motif-motif macam tu kan. Then saya applykan dekat kasut tu, saya lukis. Kasut tu jadi baru. Lepas tu dia pun suka dengan kasut tu. Dia pakai kasut tu pergi kerja, pergi mana-mana dia pakai. Dan daripada situ bila kawan-kawan dia tengok, kawan-kawan dia tanya, tak sangka pula ramai yang berminat. Pada saya tu satu nama yang senang diingat. Dia kasut tu dia conteng ke ataupun dia buat apa dengan kasut tu kan? Permintaan untuk kasut yang diconteng ni adalah amat menggalakkan. Sebab daripada sumber-sumber daripada pelanggan-pelanggan saya yang pernah saya jumpa, diorang kebanyakannya suka dengan hasil ni. Diorang kata benda ni lebih eksklusif daripada biasa, daripada kasut yang diorang pakai. Di mana kasut tu diorang boleh ketengahkan minat diorang. Macam contohnya kalau diorang minat satu karakter kartun, diorang bukan hanya sekadar boleh tampal poster tu dekat dalam bilik je. Diorang boleh bawa karakter kartun tu ke mana-mana saja diorang pergi. Untuk kasut-kasut ini saya ambil serendah daripada RM50, itu pada untuk peringkat umur 3 tahun dan paling maksimum, paling tinggi dia boleh pergi kepada RM250 lah. Saya pernah dapat tumpahan daripada pelancong luar, daripada negara seperti Brunei, Indonesia, Singapura dan Europe pun saya pernah dapat juga, daripada Itali, Amerika, dan kebanyakan daripada mereka yang di belah Europe ni, di belah Eropah ni, diorang dah memang dah lama dah tahu tentang lukisan pada kasut ni. Cuma dekat Malaysia ni benda ni masih baru lagi diperkenalkan. Dalam negara selalunya kita akan ambil masa 3 hingga paling lama seminggu untuk dihantar. Untuk pelancong luar mungkin akan ambil masa dalam seminggu ke 2 minggu. Sangat puas hati. Apa kehendak bagi saya? Pelukis yang buat kasut saya ni, apa yang saya nak, dia telah bagi hati saya kepuasan lah, orang kata. Bila dapat macam ni, tengok design dia apa yang kita nak, boleh dapat kan. Untuk kembangkan lagi perniagaan ni, yalah dalam masa terdekat ni mungkin insyaAllah kalau ada rezeki lebih lagi, saya nak buka store saya sendirilah yang macam saya katakan tadi.